আরগুলোর মামা দাদা শানি তা আহেন দাদা বহুমা সন্দোসাই বহুমা স্টুডি ছাইনা লঙ্কা এডুকেশন মামা দাদা শানি মামা খেলানিয়া বিশ্ববিদ্যালয় এম এ কলা এত কটা মা লঙ্কা ওটা কটা আঁতরে সামান্দা গিয়ে পুয়ে বাবাকে তামাই আই থিঙ্ক মামা এই খালিং কমিউনিকেশন University of China, China Sound Limited Bishwigale, Igenwa, English Pasawa, Saha, Simple Pasawa, Igenwa. It was say, Mama, China Sound Limited Bishwigale, International Division Gay, in charge Karane, International Students Enrollment, Saha Management, Vata Kurkara Yanova. Itu kuda mau balua kotak international students lah. Iku lada Honda sama Cina pasal katakan dulu lah. Samahara ya Honda sama Cina pasal lian dulu lah. Dan itu hari masuk. Itu kuda mau barang gede Cina pasal ugan nana mau kuda kemudi. Mama Chinese language school take a king dan Mama volunteer headteacher pada kerja-kerja yang lama. Menteri mengkodak students lada Cina Pasawa ugan dan ladam. Mengkemati Cina Pasawa saha Cina Sanskrutia. Mdu meloga yada my spread kerana lah. Itu kota mang kodak langkah ada kodak ahadre ini mangke day venue homeland mangke damai langkah ini kan sa China langkah education mang deka ekitu kerela api kemudi Hongda ma free Cina bahasa classes awal ada ada ini lah itu kota api memo program mangke api barang gane YCT course book again tapi pavit karena apa maka tidak mau wishwas karena oya lah anak kata kali di kuho mahari Cina bahasa wa tiga dama ikin gano na sama hari mau hidane anak kata kali di Cina itu kihila Cina oya ke undergraduate program hari datang master program hari, datang PhD program hari, jadi apa sahaja yang kerana apa sama hari itu, ini saya guru mahari orang nak kata kali di HSK ke examination ke jadi sahaja yang ven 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 on sama hari itu, ding ke sama yang jadi isu dia lewala basic requirement kan. Ini saya api ada YCT course book ke kiane api member book pada nam kerana Cina bahasa wo ikan kerana api pada kamu Eka Honda dama ikan kerana tada pasi HSK ikan laban level ke ikan ilang level ke api HSK examination mai api last year ni bila hari ni. Ada dama Cina bahasa macam hari kiri Cina bahasa Hokkaido kemarin revision mah betul Tom sahaja dia nama. Namun ada dama kata kerana kita orang ada peluang untuk nitra mah mangteka netang awen nama teachers lah deka nitra mah mereka mah kata kerana kerana yang ada peluang untuk tiga mah practice kerana one ek yang ada tiga dama practice kerana one tapi unan dua practice kerana hunter dama kata kerana peluang di si kata dua kena mang bersuara sekarang ni, tapi anak kata kali di api ketukarlah hunter dama Cina bahasa we. Tapi ikan kamu, ada kota Honda dama Cina Sanskrutia hari Cina benar benar mem last nanti hari sama hari beda tapi aku tu kira sama hari Cina last nanti sing dua tapi kira warna dua hari ni. Ada kota mang kemati mai Cina bahasa dan tapi produk dan kata kerana ni. 大家好，我是达的声音啊。如果用中文来叫我的话，你们可以叫我张老师啊。张 is my surname 啊，张是我的姓。非常开心呢，能够跟大家。
一起学中文。中文呢其实并不难啊，马鲁奈并不难。我们的四声调啊，four tones，我们如果能够经常一起练习，那么我们掌握起来啊，嘎哒干哒着，我们说话的话非常非常快就能够学会。那么老师非常希望在未来的3个月中间，我们可以一起学习中文，同时老师会带给你们一些中国文化的内容，以及我们还有可能会学到一些非常好听的中国歌啊，中文歌。那么很高兴可以和大家一起开心的学中文，In the past, among the community, be winner teacher gena, Mr. Liu, Bodak, Vestrekara, may again, Bodak Vestrekara, where the dinner, may Mr. Liu, after the gap busy, Agnesa, may be meeting a greater Sahapagi, when, Sahapagi, any back, Namuta, may ya, Bodak, may, Ataki, Magazine, Pasha, Uganda, Ataki, Madina, Ataquita, may ya, Bodak, Gina, Pasha, again, a basic knowledge, Diana, Agnesa, among Balaparo to Vene, Abi, Ekutula, Gana, the teachers, give Padena, Dicker, Oyala, Dicker, Hunger, Madina, Pasha, Abi, Ikena, Kamu. Happy for my study，谢谢大家，我们下周就可以一起上课啦。Bila bonus adi，badan kamu，hari，kamu emu。